30 juta ringgit untuk logistik. Keperluan logistik jadi keutamaan Kerajaan Negeri Sarawak telah menjayakan program imunisasi vaksin COVID-19 Sarawak, kata Dato' Amar Douglas Unggah Embas. Menteri Besar Pahang Dato' Sri Wan Rusdi Wan Ismail akan bersama 100 petugas-petugas bersih hadapan bagi menerima suntikan vaksin COVID-19 program imunisasi COVID-19 kebangsaan fasa 1 petang Jumaat. Ini seruan Naib Presiden UMNO Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob kepada bangsa Melayu dan Bumi Putera. Bersatulah, elak perpecahan kerana PRU ke-15 makin hampir diadakan. Ikuti saluran 501 dan astroauni.com untuk laporan penuh.